Okay, doktor. doktor, sebelum sebelum tamat, kami nak tunjuk something lah dekat doktor. Okay. Boleh? Okay. Okay, Yang boleh. lain, semua boleh on camera tak? Sebelum kita nak screenshot kan? Ya, makin ramai nak masuk ni live kita. Ini kejutan apa pula ni? Okay dah. Dah eh? Okay, kami nak ucapkan terima kasih doktor. Nampak? Ah, nampak. Okey, okey. Okey, terima kasih terima banyak. Doktor, meeting check boleh? Kita meeting check. Saya nak screenshot. Terima kasih doktor. Okey. Terima kasih doktor. Okey, sama. Ya, Farhan nak screenshot. Okey. Okey, boleh? Doktor, terima kasih. Okey, okey. Sekejap, kita tutup ya. Alright. Nampak. Alright, okey. Kena saya. Doktor, cuba tutup share screen. Saya nak tengok semua orang. Saya dah tutup chatting. Saya dah tutup chatting. Arigato gozaimasu-san. Terima kasih. Okey, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Arigato. Terima kasih. Okey. So saya pasti mesej ni akan dikenang. So screenshot ni nanti hantar kat saya tau. Okey. Saya boleh masuk dalam IG dan kalau saya apa rindu tengok balik kan. Okey. Betapa bagusnya. Set apa ni? Set apa pendidikan khas ya. Yeah? Okey, jadi 1 2 3 okey. Terima kasih doktor. Terima kasih doktor. Bye-bye, doktor. Bye-bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Doktor, doktor dengar tak suara saya? Dengar. Siapa eh? Daripada siapa? Saya tak sempat sebut nama lagi. Nama saya Nurul Akilah binti Arifin daripada Kumpulan Firman Buana. A167789 ingin ucapkan terima kasih banyak-banyak, doktor. Semoga doktor sentiasa dalam lindungan Allah dan rahmat Allah. Terima kasih, doktor. Okey, sama-sama. Terima kasih atas doa ya. Doa dan ucapan. Terima kasih, doktor. Sangat bermakna. Okey, Nabil. Terima kasih. Allah, sir. Minta maaf, doktor. Okey, okey. Terima kasih, doktor. Okey, sama. Alright, okey tak apa kalau nak nak leave pun boleh leave. Tapi sebenarnya anda tidak leave daripada hatilah ya. Yeah. Okey, terima kasih banyak. Okey ya, saya minta izin ya untuk menghadiri apa ni? Majlis Sanjungan Budi Dr. Razani, ya. Yeah. So bye-bye semua. Bye doktor. Bye doktor. Assalamualaikum. Bye, waalaikumsalam. Nanti kita jumpa lagi. Bye doktor. Insya-Allah. Insya-Allah.